Assalamualaikum Cikgu. Okay, saya akan tunjukkan cara macam mana saya menggunakan Microsoft Whiteboard untuk menanda tugasan pelajar. Okay, seperti biasa kalau Cikgu dah download di Microsoft Store. Okay, contoh ini tugasan murid saya. Okay, saya tak perlu save Kita right click, kita tekan copy image and then masukkan di Whiteboard. Okay, contoh saya akan ada beberapa muka surat, ada 4 katakan. Okay, saya akan copy semua dulu ke dalam whiteboard saya. Okay, kita susun. Okay, supaya kita tanda sekali saja, tak perlu nak buka-buka banyak kali. Okay, hanya copy saja, dia tak akan masuk dalam kita punya storage. Jadi tak perlu nak save apa-apa. Okay, satu lagi, last kali kita ada soalan ni. Okay, ada 5 muka surat. Okay, contoh. Jadi bila saya dah dah copy dan masukkan dalam Word, kita boleh besarkan ikut besar mana 200 lebih, 300 lebih, tak ada masalah. Okay, ini contoh kalau saya nak tanda saya. Okay, kita biasalah kita ambil pen merah. Okay, so saya tanda. Kita boleh adjust dia punya size, tak ada masalah. Okay, nak tebal, nak tu. Okay, kalau contoh salah atau tak buat. Okay, tunjuk jalan kerja. Kita boleh tulis dengan lengkap. Tak perlu ada had kerana di luar permukaan gambar ni pun kita boleh tulis. Okay. Kita boleh tunjuk dengan jelas. Okay, nak padam boleh padam, tak ada masalah. Boleh guna belakang pen surface tu, iaitu adalah bahagian pemadam Okay. Okay, so boleh komen di mana-mana bahagian permukaan. Okay, dah habis tanda, kata dah habis tanda semua, dah bagi markah. Okay, kita boleh screenshot. Okay, cikgu boleh tekan. Okay, dekat bawah ni ada screen snip. Cikgu boleh tekan screen snip. Okey, lepas tu boleh tekan yang ni untuk macam kita nak pilih bahagian kita. Okey, kita pilih bahagian mana yang kita nak. Contoh saya ambil bahagian ni. Saya nak bahagian ni saja. Okey, so kita boleh pergi kepada student kita yang tadi tu, tak perlu dah screen snip Kita tekan right click, paste. Kita tak perlu buat apa-apa. Okey, just send. Okey, boleh send lah kepada murid kita. Okay, so sama juga dengan yang bawah. Saya tunjukkan sekali lagi cara dia. Okay, contoh cikgu dah tanda, cikgu besarkan supaya nanti murid cikgu nampak. Cikgu pergi kepada sini. Okay, screen snip. Sebenarnya screen snip ni kita boleh ubah dekat setting. Okay, dekat setting cikgu boleh pergi di sini. Kita tak nak setiap kali kena tekan screen snip kan. Okay, dekat sini setting. Okay, kita ambil device. Okay, dekat sini ada pen and Windows Ink. Okay, di sini kita boleh ubah. Kalau kita click once, dapat apa? Microsoft Whiteboard. Contoh saya ni kan. Okay, kalau saya double click, dia akan jadi snip and sketch. Okay, jadi balik kepada soalan tadi, saya double clickkan pen belakang pen surface saya. Saya dapat dalam bentuk screen snip. Okey, jadi saya nak kecilkan ataupun cikgu tak nak kecilkan pun tak ada masalah. Boleh je hantar dalam bentuk macam ni. Okey, lepas tu cikgu di sini cikgu boleh tekan paste. Nampak tak? Saya dah ada 2 jalan kerja murid saya tadi. Okey. Jadi selamat mencuba. Terima kasih.